Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah wa liman rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan pertama sekali kita memanjatkan syukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian pada malam bahagia ini. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengampunkan dan mengabulkan segala hajat, dan menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian kita yang lepas, kita sedang ini membicarakan tentang beberapa sunnah-sunnah puasa. Daripadanya kita membicarakan tentang disunatkan kita melambatkan sahur, dan begitu juga mempercepatkan berbuka puasa. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti dalam membicarakan sahur. Jadi hari ini kita terus masuk kepada kitab Al-Mu'inah seperti maklum. Boleh satu orang baca? Bismillahirrahmanirrahim. Buku baru page 77. Second paragraph. Sunnah melakukan mandi semacam junub sebelum terbit fajar, agar dengan begitu tidak bakal terjadi di siang hari air masuk ke rongga dalam semacam telinga dan dubur. Jadi penulis di sini mengatakan daripada perkara yang disunatkan adalah mandi hadas sebelum fajar. Kalau sekiranya seseorang itu berada dalam keadaan junub sebagai misal, maka disunatkan dia mandi sebelum subuh. Begitu juga wanita yang putus daripada haid ataupun nifas, disunatkan dia mandi sebelum fajar. Apa sebabnya? Ini yang penulis ini mengatakan, sebabnya adalah agar air tidak masuk ke rongga semasa dia mandi. Yani apabila seseorang itu mandi dan dia merupakan mandi wajib, seperti mana kita mafhum mandi wajib, diwajibkan kita menyampaikan air kepada semua yani anggota badan. Diwajibkan yani kita menyampaikan yani air pada semua yani anggota badan. Jadi termasuk yani telinga dan juga termasuk kemaluan. Maka perbuatan ini ditakuti kalau sekiranya air termasuk ke dalam rongga yang terbuka. Yani satu orang nak basuh telinga dia misalan, kalau dia basuh di telinganya, ditakuti air masuk ke dalam telinga. Kalau dia basuh kemaluannya seperti mana penulis ini mengatakan, telinganya ataupun duburnya, maka dia takuti air masuk ke dalamnya. Jadi untuk mengelakkan perkara ini, disunatkan seseorang itu mandi sebelum fajar. Boleh faham insya-Allah ya? Baik, teruskan. Guru kita berkata, kesesuaian alasan di atas adalah bahawa sampainya air ke dalam rongga-rongga tersebut itu membatalkan puasa, bukan dimasukkan secara umum, sebagaimana yang telah jelas dari keterangan di atas bahawa terlanjurnya air semacam berkumur yang diperintahkan syarak atau air pencuci mulut terkena najis adalah tidak membatalkan puasa. Nah, sekarang ini beliau mengatakan, gurunya mengatakan, yang beliau mengatakan qala syekhuna. Sekarang gurunya iaitu Syekh Ibn Hajar menerangkan masalah ini dengan lebih terperinci. Apakah maksudnya kalau sekiranya seseorang itu mandi dan air kalau termasuk ke dalam telinganya ataupun duburnya, ia membatalkan puasa? Beliau mengatakan yang membatalkan puasa kalau sekiranya ada mubalarah, maka hukumnya sama seperti komo-komo dan istinsyak. Apa maksudnya? Sekarang bila kita menanyakan misalnya, adakah disunatkan bagi orang puasa melakukan komo-komo dalam wudu? Jawapannya adalah disunatkan, tetapi tidak dibolehkan dia mubalarah. Mubalarah maksudnya dia melakukannya dengan keterlaluan.
Yani kalau satu orang itu dia ambil air, dia masuk air ke dalam mulutnya, dan selepas itu dia menggoncangkan air dalam mulutnya dengan kuat. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Apa sebabnya? Sebab ia boleh membatalkan puasa kalau sekiranya air termasuk dalam rongga. Kalau air termasuk dalam rongganya dalam keadaan mubalarah, batal puasanya. Tapi kalau sekiranya dia tidak melakukannya dengan mubalarah, ia dimaafkan walaupun air termasuk ke dalam rongga. Jadi Syekh Ibn Hajar menyamakan masalah ini dengan mandi wajib. Yang dia mengatakan yang boleh membatalkan puasa adalah kalau sekiranya seseorang itu mandi wajib, dan apabila dia membasuh bahagian anggota rongga yang terbuka, dia membasuhnya dengan mubalarah. Jadi maksudnya dia membasuhnya dengan kuat sehingga kan air termasuk ke dalam rongga tersebut, maka ini membatalkan puasa. Tapi kalau sekiranya dia tidak melakukan mubalarah dan air termasuk, dimaafkan. Boleh kita faham insya-Allah? Ada siapa yang ada soalan setakat ini? Boleh ya? Kalau tidak ada soalan, kita teruskan. Kita baca sekali lagi ya, nanti sekejap ya. Kita baca sekali lagi dari situ. Dari situ mengindikasikan bahawa sampainya air ke dalam rongga-rongga tersebut membatalkan puasa. Namun keumumannya tidaklah dimaksudkan sebagaimana yang telah jelas dari keterangan di atas. Nah, ini keumumannya ini bukan yang dimaksudkan seperti apa yang disebutkan. Yani ada tafsir. Jadi penulis tadi mengatakan ada perkara yang kita perlu terangkan untuk kita faham ibarat ini. Nah, teruskan. Bahawa mendahulinya air semacam berkumur yang diperintahkan syarak, atau air membasuh mulut yang terkena najis tidaklah membatalkan puasa. Maka kebatalan tersebut diarahkan pada kasus mubalarah yang dilarang. Jadi faham apa maksud mubalarah? Mubalarah ini kalau dalam bahasa Arab ini maksudnya berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan. Ini yang dimaksudkan dengan mubalarah. Ini yang diharamkan. Ini yang boleh membatalkan puasa. Tapi kalau sekiranya tidak ada mubalarah, dimaafkan. Ayo, teruskan. Nombor 6. Sunnah menyingkirkan makanan yang syubhat dan menahan diri dari menuruti kehendak hawa nafsu yang mubah. Nah, daripada perkara yang disunatkan adalah kita menjauhi makanan yang ada syubhat di dalamnya. Makanan yang ada syubhat di dalamnya. Apa maksud ini makanan yang syubhat? Kita ada hadis Nabi SAW yang menerangkan makna ini. Hadis yang sahih, yang masyhur. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Sesungguhnya halal itu terang dan haram itu terang. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Di antaranya ada perkara-perkara yang mushtabihat. Ini perkataan syubhat. Maksudnya ada percampuran halal dengan haram. Kalau sekiranya kita satu perkara bercampur halal dengan haram, kita mengatakan ini adalah syubhat. Ini adalah perkara yang syubhat. Jadi disunatkan yakni kita mengelakkannya. Sebab kadang-kadang kita tak mengetahui sama adakah benda ini diharamkan ataupun tidak diharamkan. Ada kemungkinan. Maka ini termasuk ini di dalam makanan yang syubhat. Maka lebih afdal yakni kita mengelakkannya. Lebih afdal kita mengelakkannya. Sebab yakni kehalalannya tidak diketahui. Boleh insya-Allah. Jadi ini yang penulis saya mengatakan pertama sekali. Perkara yang kedua adalah meninggalkan nafsu yang mubah. Meninggalkan nafsu yang mubah. Sekarang kita mengatakan misalan panca indera kita. Kita punya mata kita. Apakah perkara yang disukai oleh mata kita untuk melihat? Jadi apabila kita melakukan puasa, sunnah kita meninggalkannya. Ini kita mengatakan yang ini puasa, mata kita juga berpuasa. Seperti mana kita berpuasa, badan kita berpuasa daripada makan dan minum, mata kita yakni berpuasa daripada benda yang haram dan benda yang mubah. Benda yang haram ini wajib, ini kita meninggalkannya, sama ada puasa ke tidak puasa. Tetapi berkenaan dengan benda yang mubah, sunnah hukumnya bila kita puasa kita meninggalkannya. Apakah perkara yang mubah ini bagi mata? Melihat kepada perkara-perkara yang menyenangkan kita. Maka dalam keadaan puasa lebih afdal ditinggalkan. Sebab ini adalah tarbiyah bagi panca indera kita.
Sama juga dengan telinga kita. Disunatkan kita meninggalkan benda-benda yang disukai oleh pendengaran kita. Dan bila kita puasa disunatkan kita meninggalkannya. Seperti qasidah-qasidah yang sedap ini dan sebagainya. Ini adalah puasa telinga. Yang bukan saja kita puasa daripada benda yang diharamkan, tapi benda yang dimubahkan. Jadi disunatkan kita meninggalkan perkara yang disukai oleh penglihatan kita. Begitu juga pendengaran kita. Begitu juga bagi kita punya kehidupan kita, yakni bauan. Disunatkan kita meninggal bau-bauan yang haram apabila kita melakukan puasa. Ini seperti disebutkan Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Yakni beliau apabila membicarakan tentang puasa anggota badan, beliau membicarakan tentang diwajibkan kita meninggalkan yang diharamkan dan disunatkan kita meninggalkan yang mubah. Jadi bagi mata kita meninggalkan perkara yang mubah bagi mata, begitu juga ini bagi telinga yang disenangi oleh nafsu. Jadi itu sebab kita menanyakan soalan ini, apakah perkara yang disenangi oleh nafsu melalui panca indera kita? Apakah yang penglihatan, jenis yang penglihatan yang disenangi oleh nafsu ataupun kita punya kedengaran? Begitu juga bauan. Itu sebab ini bila kita melakukan puasa, makruh hukumnya kita memakai minyak wangi. Kenapa yang dimakruh memakai minyak wangi? Sebab dia disukai ini oleh hawa nafsu. Maka puasa maksudnya adalah kita melawan hawa nafsu kita. Maka disunatkan kita meninggalkan ini perkara-perkara yang disukai ini oleh nafsu. Jadi ini yang penulis ini mengatakan, disunatkan dari menuruti kehendak hawa nafsu yang mubah, baik berupa suara, pandangan mata dan menyentuh. Sentuhan pun sama juga. Kalau kita menanyakan soalan, apakah sentuhan yang disukai oleh manusia? Jenis sentuhan. Kita suka sentuhan apa? Yang ini benda-benda yang lembut dan sebagainya. Jadi apabila kita puasa, kita elakkan daripada perkara ini. Boleh insyaAllah dari semua panca indera kita. Sama ada dalam penglihatan ataupun kedengaran ataupun sentuhan ataupun yang ini membau, yang ini sesuatu dan sebagainya. Nah, teruskan. Menghirup wangi-wangian. Ini semua adalah perkara yang makruh. Ayo. Baik berupa suara, pandangan mata dan menyentuh atau menghirup wangian. Apabila terjadi pertentangan antara kemakruhan memegang wewangian bagi orang tengah berpuasa dengan menolak pemberian harum-harum, maka lebih utama menghindari memegang wewangian. Jadi sekarang penulis ini mengatakan makruh yang dihukumnya memakai minyak wangi. Ini adalah perkara yang pertama. Dan begitu juga kalau sekiranya seseorang itu nak memberikan kepada kita minyak wangi. Kalau sekiranya seseorang itu nak memberikan kita minyak wangi, maka disunatkan kita menolaknya. Disunatkan kita menolaknya kalau sekiranya kita dalam keadaan puasa. Tetapi asal hukum menolak minyak wangi itu makruh. Nampak? Asal hukum menolak minyak wangi, maksudnya kalau kita satu orang nak kasih kita minyak wangi, disunatkan kita menerimanya. Sebab Nabi SAW, yakni apabila diberikan minyak wangi, beliau mengambilnya. Maka menolak minyak wangi asal hukumnya makruh kecuali dalam puasa. Dalam puasa disunatkan kita menolaknya pula. Jadi terbalik hukum. Maka di sini penulis mengatakan ada dua perkara. Perkara yang pertama adalah makruh memakai minyak wangi. Perkara yang kedua adalah sunnah kita menolak minyak wangi. Tapi kalau dua-dua ini bercanggah, mana diutamakan? Mana yang lebih makruh? Memakai minyak wangi ataupun tidak menolak orang yang memberikan kepada kita minyak wangi? Di sini penulis ini mengatakan yang lebih makruh adalah memakainya daripada menolaknya. Daripada tidak menolak. Boleh faham insyaAllah? Dua-dua adalah makruh. Tapi mana yang lebih makruh? Iaitu memakai minyak wangi. Sebab yang memakai minyak wangi itu, kita memakai yang ini sesuatu pada badan kita. Tetapi yang ini menolak yang ini minyak wangi, dia kurang sikit. Nah, boleh faham insyaAllah ya? Kita teruskan. Maka lebih utama menghindari memegang wangian, sebab kemakruhannya bisa mengurangi pahala ibadah. Ar-Ruyani
berkata dalam Al-Hilyah, yang lebih utama bagi orang sedang berpuasa adalah meninggalkan memakai celak mata. Nah, disunatkan kita meninggalkan memakai celak. Dalam mazhab Imam Syafi'i, dia tidak membatalkan puasa. Tetapi dalam mazhab Imam Malik, batal puasa orang yang pakai celak. Jadi kita ada khilaf berkenaan dengan adakah memakai celak ini membatalkan puasa atau tidak. Itu sebab disunatkan kita meninggalkannya, supaya kita keluar daripada khilaf. Nah, teruskan. Makruh bersiwak setelah zawal, sebelum matahari terbenam, sekalipun baru bangun tidur atau habis makan makanan berbau busuk kerana lupa. Nah, berkenaan dengan siwak, makruh hukumnya selepas zawal. Sebelum zawal tidak makruh. Apa sebabnya? Sebab ulama kita dalam mazhab Imam Syafi'i, apabila mentafsirkan hadis Nabi SAW yang mana Nabi mengatakan la khalufu famis sha'im atyabu 'inda Allah min rihil misk, yakni baunya mulut orang yang berpuasa itu lebih kita mengatakan lebih apa? Lebih harum daripada bau kasturi. Maka ulama kita mereka mengatakan kalau sekiranya seseorang itu makan sahur, bau yang busuknya adalah disebabkan makanan sahur. Tapi bilakah makanan itu bau ini akan hilang? Yani apabila masuknya waktu zawal. Jadi setelah zawal barulah bau busuk mulut itu adalah daripada puasa itu sendiri. Jadi mereka mengatakan disebabkan siwak ini menghilangkan bau mulut, maka makruh kalau kita memakainya selepas zawal. Sebab selepas zawal bau busuk mulut ini adalah daripada puasa dan bukan daripada makanan sahur. Manakala waktu pagi masih ada bekas makanan sahur di dalam perut kita, jadi ialah hasil daripada makanan sahur. Itu sebab mereka membezakan memakai siwak sebelum zawal dan selepas zawal. Yang makruh adalah selepas zawal. Jadi ini yang beliau ini mengatakan makruh bersiwak setelah zawal sebelum matahari terbenam, sekalipun baru bangun tidur ataupun habis makan makanan berbau busuk kerana lupa. Nah, tidak kira apa keadaan sekalipun, sama ada seseorang itu baru bangun tidur ke, ataupun perempuan bangun tidur ke, ataupun dia dalam pada waktu sahur yang dia makan sesuatu yang baunya busuk sehingga kan makanan itu masih ada lagi baunya dan sebagainya, tetap hukumnya sama. Selepas ini zawal makruh kita menggunakan siwak. Dalam hal ini segolongan ulama berkata, bersiwak di sini tidak makruh dan bahkan disunahkan jika mulut berbau kerana semacam bangun tidur. Kita ada perbezaan yang berkenaan dengan masalah ini. Sebagian dari ulama kita mengatakan menggunakan siwak ini tidak makruh sama sekali. Ini disebutkan oleh Al-Imam Nawawi. Beliau tidak membezakan ini daripada menggunakan siwak ini sebelum zawal dan selepas zawal. Sebagian dari ulama ini mereka mengatakan kita kena lihat bau busuk ini kalau sekiranya daripada bangun tidur, maka tidak makruh kita menggunakan siwak. Jadi yang makruh menggunakan siwak adalah kalau sekiranya bau busuk itu adalah daripada puasa itu sendiri, bukan yang disebabkan dari bangun tidur, ataupun bukan disebabkan dari makanan yang dimakan pada waktu sahur. Teruskan. Di antara sunnah muakkad bagi orang berpuasa adalah memelihara lisannya dari segala yang haram. Lisannya berdusta, riba, memaki, kerana perbuatan haram ini dapat meleburkan pahala puasa. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, kam min sa'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa ramai orang yang puasa tapi tak mendapatkan pahala daripada puasa melainkan kelaparan dan dahaga. Daripada sebabnya adalah dia tidak menjaga anggota badan daripada melakukan benda yang diharamkan. Matanya melihat benda yang diharamkan, telinganya mendengar benda yang diharamkan, lisan yang membicarakan tentang pendustaan dan riba. Riba di sini maksudnya mengumpat ataupun memaki hamun ini dan sebagainya. Maka ini semua adalah perkara yang akan mengurangkan pahala puasa. Itu sebab ulama kita mengatakan bukan saja kita berpuasa daripada makanan dan minum,
tetapi mata kita juga puasa, telinga kita juga puasa, pendengaran kita juga puasa. Yang puasa daripada benda yang diharamkan. Puasa daripada benda yang diharamkan. Bukan saja daripada makanan dan minuman, tetapi daripada benda-benda yang diharamkan. Al-Imam Ghazali sebagai misal, dia dalam kitab Ihya mengatakan orang yang puasa ini terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada puasa awam, puasa khusus dengan puasa khusus al-khusus. Jadi puasa yang ini para ulama dan awliya, mereka meninggalkan segala yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka melakukan puasa zahir dan batin. Yang ini bukan saja meninggalkan perkara yang membatalkan puasa, tetapi meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kesemuanya. Maka ini adalah puasa yang paling tinggi sekali. Yang kita harapkan insya-Allah Ramadan akan datang, kita meletakkan keazaman untuk melakukan puasa ini. Ini yang sepatutnya menjadikan kita punya goal dalam kita berpuasa. Bukan setakat yang kita puasa kita meninggalkan makanan dan minuman. Apabila terbenam di matahari kita dah merasakan masya-Allah kita sudah melakukan satu ibadat yang besar. Tetapi bagaimana kita nak usahakan kita nak meninggalkan segala yang perkara yang diharamkan. Ini tarbiyah bagi diri kita. Jadi Ramadan dia adalah madrasah tarbiyah. Ramadan ini dia adalah spiritual training. Ini adalah peluang yang Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan kita. Jadi siang hari kita puasa, malam hari kita melakukan salat tarawih. Dan kita cuba yang melakukan 20 rakaat sekurang-kurangnya. Ini kita lihat dari ulama-ulama kita daripada zaman sahabat Nabi SAW, daripada zaman Umar Khattab. Keempat-empat mazhab yang menggalakkan salat tarawih 20 rakaat. Dan begitu juga bulan Ramadan memudahkan kita qiyamul lail. Sebelum kita salat subuh, bila kita makan sahur, dimudahkan kita untuk kita melakukan salat malam, salat qiyam, salat tahajud sebagai misal. Dan kita ada masa yang untuk kita berzikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita usahakan untuk kita menghidupkan amalan ini. Pada waktu siang kita cuba meninggalkan perkara yang diharamkan. Jaga bagaimana kita nak jaga penglihatan kita dan kedengaran kita. Jadi bulan Ramadan kita meletakkan usaha supaya kita dapat tarbiyah yang ini nafsu kita. Itu adalah daripada maksud puasa yang ini dalam bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan kita insya-Allah. Nah, teruskan. Kerana perbuatan haram ini dapat melemburkan pahala puasa. Sebagaimana yang dijelaskan oleh para ulama dan dijelaskan beberapa hadis sahih. Telah dinaskan oleh Asy-Syafi'i dan juga para sahabat yang mereka diakui oleh An-Nawawi dalam Al-Majmu'. Al-Majmu' ini adalah kitab Al-Imam Nawawi, syarah ini bagi kitab Al-Muhadzab. Nah, teruskan. Berdasarkan keterangan tersebut, maka tertolaklah pembahasan Al-Azra'i bahawa pahala puasa tetap bisa didapat namun menanggung dosa dari perbuatan maksiat itu. Yang ini penulis di sini mengatakan apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Azra'i yang ditolak sebab ini beliau mengatakan pahala puasa yang ini tetap ini didapati, tetapi seseorang itu menanggung ini dosanya. Ini yang ini bercanggah yang ini dengan beberapa yang ini riwayat dan juga pendapat ini para ulama yang mana melakukan maksiat sebenarnya mengurangkan pahala. Dan seseorang mungkin tidak mendapatkan apa-apa pahala daripada puasa disebabkan dia melakukan maksiat. Ayo. Sebahagian ulama berkata, ucapan haram seseorang bisa membatalkan puasanya, dan ini adalah sesuai hukum qiyas mazhab Ahmad mengenai hukum melakukan solat di tempat hasil ghasab. Dan berkenaan dengan adakah ia membatalkan puasa atau tidak, kita dalam mazhab Imam Syafi'i ini tidak membatalkan puasa, tetapi dia daripada perkara yang muhbit. Muhbit ini adalah perkara yang menghilangkan pahala. Satu orang yang dia melakukan maksiat, bila dia sedang puasa, melakukan maksiat menghilangkan pahala, tetapi dia tidak membatalkan puasa. Akan tetapi sebahagian ulama mengatakan ia boleh membatalkan puasa. Yang melakukan maksiat boleh membatalkan puasa. Ini seperti mana disebutkan oleh Imam Ahmad ibn Hanbal. Jadi sama yang dihukum seperti mana beliau mengatakan, satu orang melakukan solat di tanah yang dicuri, adakah sah solatnya?
Kita dalam mazhab Syafi'i sah salat, tapi sebagian ulama mengatakan salatnya tidak sah. Sebab yakni dia melakukan salat dan dia dalam keadaan dia melakukan maksiat. Dia melakukan salat dalam tanah ini yang dicuri. Jadi di sini penulis ini beliau menerangkan ada perbezaan dari ulama berkenaan dengan seseorang ini yang melakukan maksiat. Adakah maksiat membatalkan puasa atau tidak? Kita mengatakan dia tidak membatalkan puasa. Ayo. Bila mana dimaki oleh orang lain, hendaklah mengatakan dalam hatinya, sekalipun tengah puasa sunnah, sungguh saya telah berpuasa 3 atau 2 kali, sebagai peringatan untuk diri sendiri. Nah, ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seseorang itu apabila dia puasa dan ada orang yang menyakitinya, maka dia mengingatkan dirinya dengan mengatakan inni shaim. Yani sesungguhnya aku sedang puasa, Yani mengingatkan kepada dirinya. Ini adalah perkara yang disunatkan, supaya dia dapat menahan ini kesabaran dan dia tidak membalas ini kejahatan dengan kejahatan. Sebab itu juga yang boleh menyebabkan pahala puasanya berkurangan. Nah, bisa juga diucapkan selama tidak memperkirakan akan menjadi riya. Apabila mencukupkan melakukan salah satu, maka yang lebih utama adalah diucapkan dengan lisannya. Jadi mengatakan yang ini sesungguhnya aku puasa, dia boleh mengucapkan sebanyak kali, yani untuk mengingatkan ini kepada dirinya akan yani perkara tersebut. Dan dalam masa yang sama juga disunatkan dia melakukan dengan lisannya, seperti mana penulis mengatakan, supaya bukan saja dia peringatan kepada dirinya, tapi peringatan kepada orang yang menyakiti. Sebab orang yang menyakitinya kalau mendengar yakni dia sedang puasa, walaupun puasa sunat seperti mana penulis mengatakan, bukan saja bagi puasa yang wajib, maka mungkin dia juga akan berhenti daripada menyakiti orang tersebut. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya. Ini semua adalah perkara yang disunatkan. Dan yakni biasanya pengajian-pengajian kita fikih yang ini banyak membahas tentang perkara ini. Nah, kita teruskan. Ketujuh, sunnah muakkad di dalam bulan Ramadan dan lebih-lebih pada 10 hari-hari yang akhir. Banyak memberikan sedekah, memberikan kelonggaran biaya untuk keluarga, dan banyak berbuat kebajikan terhadap keluarga kerabat dan tetangga, sebab mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga memberi makan berbuka orang-orang yang menjalankan puasa bila mampu. Kalau tidak mampu, cukuplah dengan memberi semacam minuman. Nah, ini semua adalah perkara-perkara yang disunatkan dalam yang berpuasa. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkannya. Apakah perkara tersebut? Maka beliau mengatakan sunnah yang muakkad. Yang sunnah muakkad di sini maksudnya sunnah yang ditekankan di dalam bulan Ramadan dan lebih-lebih lagi pada 10 hari yang terakhir. Sebab bulan Ramadan ini kita mengatakan pahala digandakan. Ada hadis Nabi SAW ini mengatakan pahala wajib digandakan 70 kali ganda, dan yakni pahala sunnah diberikan sebagai pahala wajib. Jadi apa sahaja kebaikan kita melakukan dalam bulan Ramadan digandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita ada hadis yang masyhur yang mana Nabi mengatakan semua amalan Bani Adam diketahui oleh para malaikat illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah mengatakan malaikat puasa, sebab puasa adalah hanya bagiku dan aku saja yang akan memberikan pahala setimpalnya. Maka tidak ada orang mengetahui betapa besar pahala puasa melainkan Allah. Cuba kita bayangkan, tidak ada orang mengetahui betapa besar pahala puasa daripada orang yang ikhlas melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini puasa ini Allah mengatakan fa innahu li, sebab itu adalah khusus bagi aku. Allah mengatakan, kenapa yang puasa berbeza dengan ibadat yang lain? Mungkin kita nak kandungkan sedikit ya. Ibadat ini yang lain dengan puasa yang ini dia berbeza. Puasa ini, satu orang apabila dia melakukan ibadat puasa, tak ada orang mengetahui yang dia puasa. Hatta dalam bulan Ramadan, kita kalau lihat kepada orang, kita tak tahu sama ada dia puasa atau tak puasa. Kita sangka baik. Kita lihat orang ini insya-Allah yang orang Islam, dia puasa. Tapi kalau satu orang itu misalnya kalau dia tak nak puasa, mudah saja dia berbuka puasa.
dia pergi ke tempat yang orang tak nampak, lepas itu dia makan sesuatu atau minum sesuatu, dia dah batalkan dia puasa. Tak ada orang yang melihatnya. Kalau dia nak melakukan sedemikian, dia boleh melakukan sedemikian dengan mudah. Tetapi dia cuba sedaya upaya untuk melakukan puasa, maka puasa ini dia lebih kepada ikhlas. Puasa ini dia lebih ini kepada ikhlas. Sebab orang tak lihat kita puasa. Berbeza dengan solat. Berbeza dengan solat. Solat yakni orang yang dilihat ini kita melakukan solat. Jadi itu sebab yakni kita biasa nak kena jaga-jaga supaya kita tidak riak. Tetapi puasa ini orang lihat kita ini, macam mana orang nak tahu yang kita puasa? Ada orang ini pada zahirnya kita menanggakan puasa tapi tak puasa. Tapi pada zahirnya dia buka dengan kita. Misalnya kalau bulan Ramadan, kita tidak akan mengetahuinya. Siapa yang akan mengetahui betul-betul dia puasa dia tidak? Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab puasa ini dia lebih kepada ikhlas, berbeza dengan ibadat yang lain. Jadi itu sebab Allah mengatakan fa innahu li. Puasa itu adalah bagiku, wa ana ajzi bihi, dan aku yang akan memberikan pahala yang tersetimpal ini baginya. Jadi apabila seseorang itu melakukan ibadat puasa, maka Allah yang menggandakan ini pahalanya dalam keadaan yang dia tidak mampu membayangkannya. Jadi di sini penulis yang beliau mengatakan disunatkan dalam bulan disunat muakkad dalam bulan Ramadan, lebih-lebih lagi 10 hari yang terakhir. Sebab ini 10 hari yang terakhir kita ada malam ini Lailatul Qadar, dan juga Nabi SAW diriwayatkan apabila masuk 10 hari terakhir beliau memperbanyakkan amalan. Beliau memperbanyakkan amalannya. Banyak memberikan sedekah. Sedekah yang pahala sedekah yang digandakan. Itu sebab banyak orang yang suka memberikan zakat pada bulan puasa. Begitu juga dengan sedekah dan menolong orang-orang yang susah ini dan sebagainya, supaya mendapatkan kelebihan dan ganda daripada pahala. Memberikan kelonggaran biaya untuk keluarga, yakni membelanja kepada ahli keluarga. Memberikan perbelanjaan dan juga memudahkan ahli keluarga kita, membantu mereka. Ini juga daripada perkara yang disunatkan. Banyak berbuat kebajikan terhadap keluarga kerabat dan tetangga, sebab ini mengikuti Nabi SAW. Ini adalah ittiba', yakni melakukan kebaikan kepada jiran, kebaikan kepada kaum kerabat dan ahli keluarga pada bulan Ramadan. Dan juga memberi makanan berbuka, sebab yakni barang siapa yang memberi makanan berbuka kepada orang lain, dia mendapat pahala puasanya, walaupun dengan sebiji kurma. Walaupun dengan sebiji yakni kurma. Ini adalah kelebihan memberikan makanan berbuka kepada orang yang sedang yakni berpuasa, walaupun dengan seteguk air. Orang yang menjalankan ibadat puasa bila mampu. Kalau tidak mampu, cukuplah dengan memberi semacam minuman. Yani Allah Subhanahu Wa Taala yang tetap akan memberikan yakni pahala yang puasa. Itu sebab kita lihat ada orang yang misalnya dia suka memberikan kurma kepada orang pada bulan Ramadan. Apa sebabnya? Sebab biasanya orang berbuka dengan kurma, jadi dia akan mendapatkan pahala. Tiap-tiap orang berbuka puasa dengan kurma dia dapat pahala. Ini adalah daripada perkara yang dilakukan oleh sebahagian orang. Jadi bila nak datang bulan Ramadan, dia membagi-bagikan kurma. Dan ini pandai pada hakikatnya. Yani sebab apa? Sebab biasa orang akan buka makan kurma, betul? Berbeza dengan makanan yang lain. Jadi kurma ini dia ada kelebihannya. Teruskan. 8. Banyak membaca Al-Quran selain bila sedang berada di kamar kecil, sekalipun sedang di tengah perjalanan. Waktu siang yang lebih afdal untuk membaca Al-Quran adalah sesudah subuh. Ajib dengan kamar kecil. Jadi ini perlu ditekankan. Sekarang perlu saya perhatikan, disunatkan memperbanyakkan bacaan Al-Quran. Melainkan kalau sekiranya seseorang ini di tempat al-hajj, dan bahasa Arabnya adalah di tempat al-hajj, dia adalah seperti tempat tong sampah, tempat kotor. Yakni maksudnya disunatkan kita membaca Al-Quran, akan tetapi tidak disunatkan kita membaca Al-Quran di tempat yang kotor. Jadi di sini penulis ini mengatakan disunatkan kita membaca Al-Quran,
Tetapi ada pengecualian. Kalau sekiranya kita berada di tempat tong sampah ataupun di tempat yang mana banyak najis misalnya, ataupun di dalam hammam tempat orang membuka pakaian dan sebagainya, maka tempat-tempat seperti ini tidak disunatkan kita baca Al-Quran. Apa sebabnya? Sebab sebagai penghormatan bagi Al-Quran Al-Karim. Penghormatan yang bagi Al-Quran, kita tidak membaca di tempat-tempat yang seperti ini. Jadi bila kita nak baca Al-Quran juga kita nak melihat kepada tempat-tempat yang bersih, tidak ada masalah. Jadi ini bukan masalah kamar kecil ya. Sebab kalau antum lihat terjemahannya apa dia mengatakan, banyak membaca Al-Quran selain bila berada di dalam kamar kecil. Kalau orang ini lihat ini zahir makna ini, mungkin dia boleh salah faham bagaimana ya. Jadi kita tak membaca Al-Quran pada kamar ini maksudnya apa? Bilik. Yang dimaksudkan di sini adalah tempat yang dikotor. Tempat yang kotor. Nah, sekalipun sedang di tengah perjalanan. Yang di tengah perjalanan ini kalau sekiranya perjalanan itu ada najis ataupun yang ini ada yang ini kekotoran yang ini dan sebagainya, maka dimakruh kalau sekiranya kita membaca Al-Quran di tempat-tempat seperti ini. Nah, teruskan. Waktu siang yang lebih afdal untuk membaca Al-Quran adalah sesudah subuh. Sedang untuk malam hari sesudah sahur. Kemudian waktu di antara maghrib dan isya. Nah, sekarang perlu saya menerangkan tentang waktu-waktu yang digalakkan kita membaca Al-Quran. Jadi pertama sekali adalah waktu sahar. Ini juga kita nak kena betulkan. Saya rasa nak kena betulkan terjemahannya. Sedang untuk malam hari sesudah sahur. Yang dimaksudkan di sini adalah waktu sahar. Waktu sahar ini adalah waktu sebelum subuh. Waktu sebelum, mungkin kita cancel tapi dia tak bracket. Waktu sebelum subuh. Ini dikenali sebagai waktu sahar dan waktu ini yang paling afdal sekali. Tapi waktu ini yang paling sedap tidur. Tetapi ya, kalau kita lihat malam ini, waktu yang paling sedap tidur adalah waktu sahar. Tidak ada waktu pada waktu malam yang boleh lawan waktu sahar. Kebiasaannya manusia akan tidur waktu sahar. Walau macam mana dia overnight punya, dia boleh ton pada waktu malam. Bila masuk yang ni akhir nak masuk subuh, kebanyakan orang yang ni akan tak tahan. Tapi kalau orang boleh tahan sampai 12 pagi, orang boleh tahan tak tidur. 1 pagi orang boleh tahan, 2 pagi orang boleh tahan. Dah masuk 3 pagi dah slow sikit. Selepas itu khalas. Yang ni kalau tak tidur yang ni akan datang kepada kita. Tapi ini adalah waktu yang di dalamnya banyak yang ini kelebihan. Dan dia ada mujahadah sedikit untuk kita bangun yang ini pada waktu itu. Yang kedua, penulis tadi mengatakan selepas yang ini subuh. Selepas yang ini solat subuh. Dan selepas yang ini solat subuh, ini adalah waktu yang barakah. Waktu yang barakah. Waktu yang digalakkan kita membaca wirid harian dan zikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah akan memberikan barakah kepada kita seluruh hari. Satu hari yang kita akan mendapatkan barakah kalau kita menghidupkan ini waktu ini dengan zikrullah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Dan selepas itu waktu yang ini di antara maghrib ini dan isya. Ini adalah kita mengatakan bainal isya'in. Waktu ini juga disebut dalam Al-Quran Al-Karim. Ketiga-tiga waktu ini disebut dalam Al-Quran. Waktu sahar yang Allah mengatakan wabil ashari hum yastaghfirun. Waktu subuh yang Allah mengatakan inna Quran al-fajri kana mashhuda. Allah mengatakan bacaan Al-Quran ini pada waktu fajar disaksi oleh para malaikat. Dan bainal isya'in kita ada ayat dalam surah As-Sajdah, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulama kita mengatakan ini adalah waktu bainal isya'in, yakni di antara maghrib dengan isya, yang mana Allah memuji orang yang menghidupkan waktu ini. Mudah-mudahan ini Allah memudahkan. Amin ya rabbal alamin. Membaca di waktu malam adalah lebih utama, sebab ini Al-Quran diturunkan pada waktu malam. Al-Quran seperti mana Allah mengatakan inna anzalnahu fi lailatul qadr, yakni kami menurunkan Al-Quran pada malam.
pada waktu malam, iaitu malam Lailatul Qadar. Keseluruh ini Al-Quran diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Itu sebab malam ini khusus ini bagi Al-Quran. Sebab ini ia diturunkan ini pada waktu malam. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Dan bulan Ramadan yang ini akan berlaku ini malam Lailatul Qadar. Ini juga daripada perkara yang kita nak usahakan untuk kita mendapatinya. Aywa. Membaca di waktu malam adalah lebih utama. Sayugianya orang yang membaca Al-Quran itu sambil menghayati isinya. Nah, ini adalah tadabbur. Ini bacaan ini Al-Quran ini dengan yang ini tadabbur, itulah adalah lebih afdal. Nah, Abu Laith berkata di dalam Al-Bustan, sayugianya Bustan ini nama kitab ya. Sayugianya melakukan 2 kali menghantarkan Al-Quran per tahun. Bila memang tak bisa lebih dari itu. Abu Hanifah berkata, siapa saja setiap tahunnya menghantarkan 2 kali Al-Quran, maka telah memenuhi hak Al-Quran. Ahmad berkata, makruh mengulur waktu sekali menghantarkan Al-Quran melebihi 40 hari tanpa uzur, menurut hadis riwayat Ibnu Umar. Ini adalah sebahagian dari kalam ulama berkenaan dengan bacaan Al-Quran Al-Karim. Maka penulis ini menukilkan apa yang disebutkan oleh Al-Imam Abu Laith di dalam kitabnya Bustanul Arifin, yang mana beliau menceritakan tentang beberapa pendapat dari ulama tentang bacaan Al-Quran. Maka beliau mengatakan yang seyogianya maksudnya dalam bahasa Arab dipanggil yambari, yang lebih afdal baginya mengkhatamkan Al-Quran 2 kali dalam 1 tahun. 2 kali ini dalam 1 tahun, yang sekurang-kurangnya. Kalau dia tidak mampu melakukan lebih daripada itu, sekurang-kurangnya dia mengkhatamkan 2 kali di dalam 1 tahun. Dan biasanya kita dalam bulan Ramadan kita cuba mengkhatamkan Al-Quran sekurang-kurangnya 1 kali. Sekurang-kurangnya kita mengkhatam Al-Quran 1 kali. Dan Al-Imam Abu Hanifah mengatakan, barang siapa membaca Al-Quran pada tiap-tiap tahun 2 kali, mengkhatamkan Al-Quran 2 kali, beliau mengatakan maka telah memenuhi hak Al-Quranul Karim. Al-Imam Ahmad mengatakan makruh mengulur waktu sekali mengkhatamkan Al-Quran melebihi 40 hari tanpa ada keuzuran, menurut hadis Ibnu Umar. Ini masya-Allah, kita lihat amalan ini, 40 hari, tiap-tiap 40 hari mengkhatam Al-Quran. Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan makruh kalau sekiranya seseorang itu tidak melakukannya. Mengikut kepada riwayat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Jadi kita insya-Allah kita cuba sebaik-baiknya untuk kita membaca Al-Quran. Jadi Al-Quran kita tiap-tiap hari insya-Allah kita mesti ada birit bacaan Al-Quran. Jadi tiap-tiap daripada kita, tiap-tiap hari kita baca sedikit. Jadi dalam beberapa masa insya-Allah kita dapat mengkhatamkannya. Dan bukan saja dalam bulan Ramadan, sebab ada orang yang misalnya bulan Ramadan tidak baca Quran. Ini adalah kesilapan. Al-Quran ini sepatutnya kita baca tiap-tiap hari. Dan hatta kita boleh baca Al-Quran dalam salat, tidak ada masalah. Kita boleh pegang Al-Quran. Kalau kita tidak hafal Al-Quran, bila kita salat sunat misalnya, kita boleh baca Al-Quran di dalam salat. Begitu juga kalau kita melakukan salat qiyamul lail. Dan ini saya nak galakkan sebelum kita berhenti. Saya nak galakkan terlebih lagi bulan Ramadan, bila kita melakukan salat tarawih, kalau kita imam di rumah, kita boleh buka Al-Quran. Jadi 1 rakaat kita baca 1 muka surat. Jadi kalau kita solat 20 rakaat, kita baca berapa muka surat? Kita boleh baca 20 muka surat. Cuba bayangkan. Jadi 1 tarawih kita dapat khatamkan 1 juz. Ini kita boleh melakukan dalam solat tarawih.
Jadi satu rakaat satu muka surat. Ini kalau kita boleh baca, kita boleh bersabarlah maksudnya. Tapi ada orang mungkin tak boleh separuh muka surat. Ada orang mungkin tak boleh sepertiga muka surat. Jadi sekurang-kurangnya kita dapat baca setengah juz dalam salat. Kalau sekiranya kita bangun dari qiyam, kita baca lagi. Kita bangun dari tahajud dan sebagainya misal, sebelum kita makan sahur atau selepas kita makan sahur, kita masih ada masa misalnya 10 minit ke ataupun 15 minit, kita boleh meneruskan solat witir. Kalau kita melakukan solat witir yang 3 rakaat, maka kita boleh meneruskan lagi yang beberapa rakaat yang solat witir, dan kita boleh meneruskan yang bacaan yang Al-Quran lagi. Jadi kita baca yang Al-Quran dalam solat dan boleh juga luar solat. Jadi insya-Allah kalau kita melakukan seperti ini, insya-Allah kita boleh khatam ini Al-Quran dalam bulan Ramadan. Insya-Allah kita boleh khatam ini Al-Quran. Tapi ramai daripada kita mungkin akan solat di masjid jadi makmum. Jadi kita nak kena buat ini lagi satu planning. Yani macam mana ini kita nak baca ini Al-Quran. Jadi hatta solat sunat zuhur, solat-solat sunat kita qabliyah ba'diyah, kita boleh membaca ini Al-Quran ini di dalamnya. Boleh insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kemudahan dan menyampaikan kita dalam bulan Ramadan dalam keadaan sihat wal afiat. Dan mudah-mudahan Ramadan ini kali ini lebih baik daripada Ramadan tahun-tahun yang lepas. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kekuatan untuk puasa dan mengamalkan adab-adab puasa, meninggalkan perkara yang diharamkan dan melaksanakan perkara yang diperintahkan oleh Allah. Mudah-mudahan Allah hidupkan hati-hati kita dengan iman dan takwa dan memberikan kepada kita kemudahan ini untuk kita mengingatinya pada waktu malam dan untuk kita bangun qiyamul lail, untuk kita mendapatkan malam dan kepada ini insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita keluar daripada bulan Ramadan dalam keadaan dosa-dosa kita semua ini diampunkan, doa-doa kita dikabulkan, Allah memudahkan segala urusan kita di dunia, urusan kita di akhirat, dan diberikan keselamatan daripada segala bala dan wabak, daripada segala azab. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umur, wa sihhatan bil jasad, وسعة البرز وتوبة قبل الموت وشهادة من الموت ومغفرة بعد الموت وعافية من النساء وأمانة من عذاب نصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تبي baca doa Rabbana ma'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina wa ala ahli qudri unta wa dhaka, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan da'ima wa akhina akhiya ulama, nahzar bi khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syuhud wa akhirah ridha minka al-uyud, waqdi anna Rabbana kulla al-uyud qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir wastu anta akramu man satar. وصلاة الله ترشى المصطفى إلى الحق معانا والوفاء بكتابه فيه للناس شفاء على الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب مصابه المراد. اللهم اهدنا في هدى واجعلنا ممن يسارع في الرضا ولا توالنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خلف أمرك وأصاف. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تسقي بكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن بروعتك، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين. ربي فاسمع فضلا وجودا لنا لا اكتساب منا، للمصطفى الرسول نخطى بكل سل، صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدادة الصحب، والحمد لله بالبدء والتناهي. ونتقبل معنا الاسماع والمسمع علينا انك تتواب في وقت الصالحات اعمال الله الكريم.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insyaAllah kita tidak ada